Hai semua, dalam video kali ini aku bersama Azhar, jiran aku yang baru saja habiskan Audax 600km semalam. Hari ini 3 hari bulan, semalam 2 hari bulan, 1 hari bulan, 2 hari ya? Betul. 2 hari punya event 600km. So, dia telah berjaya habiskan secara solo lah. Boleh kata solo sebab tak ada jiran-jiran lain pergi ataupun memang tak ada setting dengan member lain untuk yang Audax kali ini. Alright guys, so kita akan tanya dia lah apa pengalaman dia, tips dia, apa semua untuk Audax ni sebab aku pun tak pernah buat Audax. Jiran-jiran aku ni memang power-power lah. Dia terutama paling power antara kita orang. Alright, jom saksikan video ini. Okay guys, so soalan pertama, nama, lepas tu dah berapa lama dalam dunia berbasikal ni? Okay, Assalamualaikum. Hai, saya Azhar ataupun member kan panggil Art lah. Art lah, A-R-T lah. A-R-T lah. A-R-T. Okay, so dalam dunia kayuhan ni sebenarnya taklah lama mana pun, baru lah juga. Sebelum ni start dengan MTB, kemudian tahun 2 baru ni 2000 masa PKP eh ke sebelum? Sebelum apa? Sikit lah. Sebelum 2019 PKP kot, teracun kawan-kawan tukar RB. Tapi still MTB masa tu layan lagi lah. MTB ada lagi ke dah jual? Ada lagi. MTB ada lagi. Okay. Tapi sekarang tersadai. Dah jadi inilah. Itulah. Tempat letak barang kan. So betul. Baru tukar pada road bike lah. So road bike apa yang digunakan? So road bike saya pakai Fuji. Fuji Robix. Lebih kurang nak guna berapa harga ke? Mari tahu lah. Nanti 4,300. 4,300 masa beli. 4,300. Okey. Dalam 2 tahun kot. Masa tu berbaloi lah dengan harga dia, dengan brand dia Fuji ni 4,300 okey lah untuk group section 115 kan. Kuati lah, kuati bagai. Ni sahabat baik saya ni. Sahabat ni. So dengan basikal ni saya dah kayuh. Ni terus-terang lah cerita mileage semua kan. Total mileage berapa? Total mileage tak nak agak. Tapi masuk Audax ni, Audax yang pin ride yang 200 tu dah 3 kali. Kemudian yang 400 kali. Kemudian yang... Audax 200km 3 kali? 3 kali. 3 kali, okey. Lepas tu 400 kali lah tahun lepas. Berdua. Kemudian... Audax 600 yang bulan 6 hari tu first try. First try Audax 600 DNF. DNF did not finish. Betul. Sebab masalah teknikal lah masa tu banyak. Masa tu banyak masalah teknikal lah masa tu bertiga lah. Jadi ada masalah teknikal masa tu. So try sekali lagi. Semalam 1 Julai. 1 Julai 2 Julai. Hari ni 3 Julai. Kemarin kan? Kemarin. Kemarin lah. 2 hari. So, tapi route dia sama. Kos-kos. Route sama juga. Coast to coast. Cuma adalah discount sikit alhamdulillah. Panas tu tak macam yang first dulu. Betul. Dia redup sikit. Cuaca 2-3 hari ni agak mendung sikit lah. Betul. Boleh diterima lah kan. Tapi cuma bezanya dengan dulu, dulu ramai. Sekarang tak ramai. Dalam ratus je. Dulu ribu. Sekarang ingat dalam 100 je kot. Macam tu. 100 je lah. So sepanjang-panjang tu sebab macam saya buat solo. So awal-awal tu ingat macam nak cucuk angin orang lah kan. Tapi bila dah sikit ni tak jumpa orang. Tak jumpa orang lah. Panjang-panjang ngadap angin ni kan. Masa tu lah mental. Walaupun redup tak apa nak redup. Tapi sebab bila kita seorang ni, barang semua kita bawa. Kalau kita team, bezalah. Beza solo dengan beza team ni. Bila team kita boleh bagi-bagi. Okay, seorang bawa tayar, seorang bawa ni kan. Load tu taklah berat sangat. Even kita boleh ada apa, ada support car ke, boleh hantar barang macam tu lah. Tapi bila seorang ni, semua cerita lah. So, yang tu yang dia punya mental lah kat situ. Sebab dengan panjang bukitnya ni, dengan panas, dengan angin lagi yang lentang kan. Sepanjang yang kali ni punya 600km, apa difficulty lah? Ada apa-apa cabaran ke? Macam yang sebelum ni, banyak isu kan? Kali betul. Ni? Tak ada isu ke? Tak ada isu ke? Kali ni timing habis tu berapa jam? Total? Timing habis saya start pukul 5 pagi sampai ke pukul 5 pagi daripada Pekalan Balak. Sampai Pekalan Balak balik pukul 7.30 hari yang berikutnya. 7.30 pagi? Petang. 7.30 petang. Malam. So still within cut off time lah.
Still within cut off time lah. Cuma yang struggle sikit tu sebab kita kali ni dia punya event ni selepas pada Raya Haji. Raya Haji. Yang tu memang mental. Sebab apa? Kedai tak ada banyak buka. Oh, yelah, kedai makan tak ada. Kedai makan tak ada. Kira kita dah target satu kedai tu, kan? Sampai-sampai tengok kedai tutup. Lepas tu nak kena struggle lagi kayuh. Perut dah berkoncong kan. Oh, itu memang mental tu. Silap, silap teknikal juga lah sebenarnya. Silap kat situ je lah sebab Raya Haji mungkin. Sebab Raya Haji kedai-kedai tom yam biasalah kan. Biasa ambil seminggu. So siapa yang plan nak kayuh odek tu kena tengok lah time tu, time raya, perayaan kemasaan perayaan ke apa, negeri perayaan tu ke kan? Nak masuk negeri tu kena tengok pula negeri tu punya perayaan. Takut dia tutup kan. Kita punya tu dah lari lah sikit. Betul. Cuma yang kalau boleh share lah kan. Sebab bila kayuh seorang ni, so saya tak tekan lah. Kita cuma main. Tak tekan eh? Maksudnya memang nak perang lah, nak bantai lah. Bukan. Oi, tu cari nahas tu. So kita cuma maintain zone 2 je. Maintain zone 2 lah. Zone 2 heart rate. Jadi bila so kita, speed average 20-25? 25 lah. 25 tapi lah tu dia, bila time balik, time pergi tu 25, time balik tu jadi 20 lah. Bawah lah even. Sebab masa tu dah habis lah. So bila kita maintain, cuma tip nak bagi jimat masa tu, jangan berhenti banyak kali. So bila kita kayuh zone 2, kita boleh kayuh tu lama. Maksudnya saya bajet berhenti tu dalam 70 ke 100 kilo baru berhenti. 70 sampai 100 kilo berhenti. Berhenti berapa lama? 15, 20 minit. Berhenti tu dalam 15 minit. Lepas tu saya nak makan lah, makan lah. Yang tu take few lah, yang heavy sikit lah. Kalau tak macam setakat berhenti Petronas beli top up air sikit, dah macam tu je. Cuma yang satu lagi lah, kalau siapa yang nak join tu sebab yelah kita jumpa ramai banyak orang kan, ada yang injek kerang kaki, kiri kanan dan sebagainya tu, memang sangat-sangat dinasihatkan supaya make sure dia punya body, kaki kena training betul-betul dulu lah. Jangan kaki lembik je. Kalau kaki lembik, walaupun jantung okey. Kalau stamina ada, tapi kaki stamina tak ada, kuat. Tapi kaki tak kuat, memang tak boleh lah. Out lah. Sebab nak recovery kaki tu, masa lama lah. Kalau setakat penat ni, kita recovery sekejap, lepas tu boleh kaya balik. Kan? Kalau kaki dah lembik, dah cramp tu, tak boleh buat apa lah. Okay, setakat ni, ada injek apa-apa tak? Alhamdulillah lah, saya tak ada injek apa-apa lah. Tak ada apa-apa lah kan, so far okey lah kan. Allah bagi, selamat. Tidur kat mana? Tidur sebab kali ni memang saya asalnya plan memang nak tidur, tak nak tidur hotel apa pun, nak tidur merata je kan. Asal ngantuk je singgah masjid ke apa ke. Tapi sebab saya sampai ke Kuantan, UIA Kuantan tu dalam pukul 9.30 macam tu. So 10 tu terus gerak patah balik, bajet nak jalan terus lah sampai ke Temaloh ke kan. Cita-cita tu besar lah. Tapi sampai ke apa ni, Srijaya tengah malam pukul 2.40, pukul 3 macam tu. Oh, dah flat tak tahan, tersandor dekat Shell. Lepas tu kebetulan ada jumpa member Cina, beritahu kata dia plan nak tidur kat hotel kat Srijaya. Saya pun teringat kata-kata dia tu, teruslah call Srijaya Hotel. Tu tidur kat situ lah satu malam. Oh, dapat jugalah tidur. Dapatlah juga tidur. Biasa berapa lama tu tidur malam tu? Tidur tu terlajak kalau ikutkan tu. Patutnya nak tidur dalam 4 jam je. Tapi terlebih sampai 5 jam. Maksudnya lepas subuh start balik lah. Kejut pukul 6.30 tu, semai-semai subuh terus. Gerak tu dalam pukul 7 juga. So, route dia daripada Pengalaman Balak Melaka? Kalau Balak Melaka ke Kuantan, UIA Kuantan. UIA Kuantan tu patah balik lah. Patah balik. Kayuh malam-malam tu sorang-sorang tu. Apa perasaan tu sebenarnya? Itu yang aku rasa aku kurang sikit lah. Sorang-sorang kan. Itu betul. Apakah amalan-amalan atau zikir yang diamalkan? Mungkin boleh dikongsikan bersama. Kayuh malam-malam ni, dia awal malam. Sebab nampak video, nanti aku share juga dia punya TikTok video kat link. Korang tengok lah, dia punya footage malam tu. Weh, seram tu. Dengan tak ada lampu apa semua kan. Dia kayuhan waktu malam tu, kalau sebab jalan tu memang jalan trailer banyak. Kalau di awal malam, memang trailer laju lah. Banyak. Adalah. Ada trailer. Okay. Trailer banyak.
macam total dalam pukul 8, 9, 10, 11 macam tu kan. Hmm. Banyak trailer. Yang tu kita nak kena hati-hati lah. Kalau boleh lampu banyak sikit pun tak apa. Ha. Ha, tapi... Maksudnya, katakanlah pukul 1, 2, 1 sampai pukul 3 pagi tu sebelum rest tu, hmm, ada lagi kereta lah. Ya, tapi, lah. Tapi masa patah balik tu, daripada UIA nak ke apa ni, Sriwijaya tu kan. Hmm. Dia lepas daripada Gambang ke Sriwijaya tu yang kawasan hutan tu. Ha. Oh, masa tu tak ada kereta. Masa tu memang kita bertawakal je lah, berdoa. Masa tu kan, macam-macam ada bunyi di kanan, layan je lah. Tapi masa tu ketika tu memang tak ada orang lain yang kayuh? Memang seorang tak ada, kan? Ya. Oh. Dia sebenarnya ada tau. Dia sebenarnya tapi... ada orang yang kayuh tetapi tak kena dengan kita. Jadi masa tu kita sorang-sorang lah. Sebab bila jumpa ada member esoknya tu, jumpa-jumpa, tanya, ada orang gerak pukul 1 daripada UIA. Timing-timing yang berbeza lah. Sebab orang tak ramai kan. Macam semayan panjang tu memang sorang je. Awal-awal tu je lah, ada jumpa-jumpa-jumpa, lepas tu lah tu, dah makin tak berapa jumpa. Yelah, sebab tu lah tak berani kan. Okay, ada apa-apa tips lain ke, ataupun dengar cerita basikal ni nak dijual atau nak pencin macam mana? Yelah, sebenarnya basikal ni nak dijual lah harga sahabat-sahabat kan. Ha. Bagi siapa yang berminat boleh PM tepi lah kan. Boleh PM tepi, nanti aku letak TikTok dia, kau message kat TikTok lah. Betul. Tapi tak ada jual mahal sebab yalah basikal ni pun mileage pun boleh tahan juga. Itulah kalau campur-campur tu lebih daripada tapi tayar konti memang baru tukar. Rantai memang rantai Dura-Ace baru juga tukar untuk Odek ni. Kemudian lagi BB. BB wishbone. Alhamdulillah lah, so far kayuh tak ada bunyi kerak-kerak ke. Alhamdulillah. Selesa sangat dengan sahabat saya ni. Sedih juga lah nak lepaskan dia. Tapi apakan dah dia kan? Umur pun dah makin tua. tapi okay. So, untuk Audax, kalau kita nak dapat SR tu, tinggal berapa? Tinggal apa lagi? Oh, 1,000. Seribu tak payah. Dia 200 dah. 300 dah. 400 dah. Belum lagi. 400 belum? Yang tu season lepas. Oh, season lepas. Yang untuk season ni, 400, kemudian 600. Itu je lah. Itu je lah. So, tinggal 400 je lah. 400 lah yang... Untuk kalender tahun ni, ada lagi tak? Macam aku 400 dengan 300 belum lagi. 400, 300 belum lagi. Tahun ni ada lagi? Tahun ni ada lagi. Ada lagi kan? So, macam mana kata nak jual? So, macam mana? Tengoklah pinjam jika kawan ke macam mana ke. Okay, just nak komplitkan dua. Sebab ada dua je lagi. 300, 400 untuk komplitkan SR tahun ni. Okay. So, ni harga PM tepi? Harga... 3,300 lah. Harga 3,300 tapi kalau PM tepi mungkin dapat lagi murah lah. Nanti korang bincang dengan dia. Okay guys, so ini adalah short review basikal yang digunakan iaitu Fuji Rubix. Tak tahu nak sebut macam mana. So memang basikal jenis all-rounder, frame aluminium. So design, colour dia masa awal-awal colour dia memang lawa lah sebab dia orange ni kan, grey kan. Tubing dia lebih kepada bentuk bulat, top tube pun lebih kepada bulat. Ini nama dia lah, Fuji Rubix. Group set full Shimano 105. Okey, depan 50-34 teeth. Tadi dah cakap rantai dah Dura-Ace. RD dengan FD Shimano 105. Cassette ni berapa ni? 11 30. Berapa cassette? 32. 11 cassette Shimano 5, 11 32, so okey juga untuk climbing. Rim caliper brake dan untuk Audax dipasang belakang ni back Rhino Walk, boleh sampai 8 kg lebih kurang. Jangan lupa pasang ni pemegang ni, kalau tidak dia goyang-goyang juga nanti. Ada spare tyre apa semua, lampu belakang, oval punya saddle, rim caliper brake, dia pun alloy masih alloy apa dia punya hand, dia punya cockpit handlebar masih alloy dan ada bag di depan. Rock Bros lampu, meter biasa je babe, pakai XOSS je, exhaust je. Tayar Conti Ultra Sport, okey, 25C. Rim pun rim standard ah, standard rim semua standard. BB jelah tukar wishbone. Okey, kata-kata akhir apa lagi, nasihat kepada orang yang baru nak berbasikal ke
yang nak buat Audax ke, kena lari. Sebab dia ni runner juga, dia lari juga. Lari pun laju, lagilah so slow. Panjat gunung pun laju. Aduh, tak ada. Basikal pun laju. So tak tahulah apa yang ada slow. So macam mana, kita nak terus main basikal ke ataupun nak running dulu ke, nak pergi hiking dulu ke, macam mana? Nasihat saya, G7 lah, G7 pun nak G7 dah settle. Sebenarnya bagus sebenarnya exercise ni, bagus untuk kesihatan kan. Cuma berpada-padalah. Ingat keluarga juga. Lagi tu, dia punya lesen memang power. Tu kau PM tepi lah dia, macam mana dia dapatkan lesen. Lesen ni memang power. Itu je. Itu sajalah. Okey, baik. Penat. Penat sebenarnya hari ni dia MC cuti. Semalam baru Audax, tapi bukan MC, cuti je, cuti. So okay guys, so itulah saja video cakap-cakap borak-borak santai kita dengan Azhar ni. So kita orang ni kat jiran-jiran ni memang gelarkan dia Adiwira lah. Adiwira DMS, Adiwira Taman. Sebab semua dia dah cover dah. Aduh, tadi. Di bahagian tanah ni semua dia dah cover. Belum lagi. Dia tinggal nak swimming kat tasik je. Tu belum buat lagi. Okay guys, so jika korang suka video ini, macam biasa, bantu aku dengan like, subscribe, tekan butang loceng dan share. Jumpa lagi di video akan datang. Enjoy, subscribe. Do little things. See ya. Bye.